Merdeka! Merdeka! Apa khabar adik-adik? Selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-64. Nama saya Chris MJ dan anda sedang menonton Sukses SPM 2021. Dan adik-adik, walaupun kita masih berjuang dengan pandemik COVID-19, tapi kita kena sentiasa bertanggungjawab sebagai seorang rakyat Malaysia. Dan bagaimana itu? Ah ha, SOP kena diamalkan. Yang pertama, pakai pelitup muka. Yang kedua, kerap guna gel pembasmi kuman. Dan akhir sekali, jangan lupa untuk jaga jarak sosial tidak kurang daripada satu meter. Baiklah adik-adik, untuk hari ini, untuk kelas hari ini, kita akan belajar mata pelajaran fizik. Tapi, topik apa agaknya? Mari ikut Abang Chris. Ah, ha, mesin apa ni? Kalau adik-adik hendak tahu lebih lanjut, cikgu akan tunjuk selepas ni. Tapi sebelum itu, jom kita saksikan profil guru untuk hari ini. itu dia dengan kita di studio sukses SPM 2021 pada hari ini kita ada ketua panitia fizik dari Sekolah Menengah Sains Tapa. Apa khabar Cikgu Zul? Alhamdulillah baik sihat. Selamat Apa khabar hari kebangsaan Chris? Cikgu. Ya, yeah, selamat hari kebangsaan. Cikgu sihat dah Cikgu? Oh, alhamdulillah sihat. Bukan saja sihat Cikgu, segar juga hari ha, ini Cikgu. Tak bersemangat sekarang bersemangat ni. Bersemangat lagi ha. ya Cikgu. Cikgu Chris nak tanya. Yeah. Dah berapa lama dah Cikgu ajar mata pelajaran fizik Cikgu? Saya dah mengajar selama 8 tahun. Wow, selama ha. 8 tahun memang berpengalaman ya Cikgu. Yeah. Chris pun amat tak tidak sabar juga nak belajar dengan, dengan kelas cikgu hari ni hari ni kita mesti bersemangat Kris ya cik cikgu dan tadi Chris pun dah nampak Ada satu mesin yang cikgu Sudah bawa ke kelas hari ni Cikgu apakah Kaitan dengan topik hari ni cikgu Apa yang menarik dengan topik hari ni Untuk mata pelajar fizik cikgu Okey hari ni hmm. Saya bercadang Saya nak menerokai semula Kita nak recap balik Tajuk-tajuk okay. dalam fizik Bab dua Tekanan Dalam tu ada tiga prinsip Okey Hari ni kita nak fokus Tiga prinsip ni Tiga sahaja ya cikgu ha, okay, Salah satunya faham. ada kaitan Dengan alat ni Ha, oh. Saya tak nak bagi tahu sekarang, okay. rahsia lagi, rahsia lagi. lagi cikgu. Ha, nanti kita akan wow. lihat apakah tiga prinsip yang kita akan discuss. Baiklah, ha. dan sebelum itu cikgu, sebelum kita mula kelas untuk hari ini, Chris juga ada rakan-rakan sekelas -rakan dari anak-anak murid cikgu, dari SM Sekolah Menengah Sains TAPA kan cikgu? Ya, Jom kita berkenalan dengan mereka. Hai adik-adik! Hai, boleh buka mic. Hai! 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 Hai. Hai um, jom kita berkenalan dengan adik-adik. Uh, mungkin Chris, Abang Chris nak minta untuk perkenalkan nama dengan cita-cita. Boleh tak? Okey, siapa boleh start dulu? Uh, mungkin boleh start dengan Adam. Hai Adam. Ah, uh, okey, hai. Uh, nama saya Muhammad Adam Naim Rizlan. Cita-cita saya adalah untuk menjadi jurutera dekat pelantar minyak. Wow, jurutera. Memang banyak berkaitan dengan fizik ya, cikgu. Ha. Seterusnya, um, Nur Dina. Hai, Nur Dina. Apa khabar? Hai, khabar baik. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Dina Syazwani, binti Syaifah Hisham. Saya bercita-cita ingin menjadi seorang pensyarah. Alright, seterusnya kita ada Fatin. Hai, Fatin. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Nur Fatin Humaira binti Azli dan saya bercita-cita untuk menjadi seorang doktor pakar. Wow, doktor pakar. Hebatlah cikgu hebat, anak hebat, hari, hari, hebat hari cita -cita ini. Hebat-hebat cita-cita ni. Ha, seterusnya, uh, Azman. Hai Azman, apa khabar? Hai, nama saya Muhammad Azman bin Muhammad Aziz. Cita-cita saya untuk menjadi jurutera beyond technology. hebat-hebat hmm, semua. Hebat, hebat so. hmm. Wow, dan seterusnya, Chris nak berkenalan dengan Danish. Hai Danish. Hai, nama saya Muhammad Danish Ikram bin Abdul Aziz dan cita-cita saya adalah untuk menjadi jurutera elektrik. Wah, jurutera Hai. lagi cikgu. Dan uh, akhir sekali kita ada Nurul. Hai Nurul. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nurul Aini binti Anwar. Cita saya ingin jadi seorang doktor. Wah, oh, hebat cikgu. hebat semua cerita-cerita ni. Agak dek. hebat Cikgu. Hari ni murid-murid kawan saya di atas dalam talian Google Meets dan Cikgu. Ya. Ah uh, nak Chris juga nak tanya adik-adik sedia tak untuk kelas hari ni? Kalau sedia boleh tunjuk thumbs up sebini. Sedia tak? Semangat tak klas? semua. Semangat adik tak? Alright, baiklah Cikgu. Tapi sebelum itu Cikgu, SOP kena amalkan Cikgu. Ah yeah. uh, boleh saya ajak Cikgu ke meja okay. saya sini boleh. untuk uh, guna gel pembasmi so, kuman kita... boleh pakai. Ah. Ada tak? Okey. Okey, so, Chris so... pun nak pakai sikit. Kita Alright. Cikgu, jadi boleh tak kita rehat sekejap? Boleh. Dan kita akan kembali lagi ya untuk kelas cikgu. Jadi adik-adik jangan ke mana-mana. Kita kembali lagi di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Hai semua kembali lagi ke Sukses SPM 2021 bersama saya Chris MJ dan hari ini adik-adik kita belajar mata pelajaran fizik secara khususnya topik tekanan. Dan bersama saya di dalam kelas untuk hari ini ialah Cikgu Zul dari Sekolah Menengah Sains Tapak. Cikgu, hai Cikgu. Ya. Yeah. Alright, dan saya juga ada kawan-kawan dari Sekolah Menengah Sains Tapak juga. Hai adik-adik. Alright. Jadi, sebelum rehat tadi, Chris dah tanya pandangan Cikgu Zul mengenai topik untuk hari ini, topik tekanan. Eh, yeah, betul. Tapi, Abang Kris juga nak tanya kawan-kawan saya dalam talian bagaimana apakah pandangan anda? Siapa nak bagi pandangan? Siapa nak cuba? Boleh angkat tangan. Ah nampak tu. Okey okey. sudah. okey, mungkin Abang Kris nak tanya Azman, apakah pandangan anda Azman mengenai topik pembelajaran hari ini? Persilakan. Baik, pandangan saya tentang fizik ni lah. Fizik ini terasa berlaku dalam kehidupan kita Sekeliling hmm. kita Dan bila kita explore Dia akan membuatkan keseronokan untuk kita Sebab dia benda, benda yang menarik Sebagai contoh saya bagi Kereta yang berat Dia hmm. yang dipandu laju kan Kenapa Kalau kita tekan brake tu walaupun Kaki kita, kaki kita ni tak kuat mana pun Kita tekan brake Tapi Boleh berhentikan kereta itu Jadi itulah fizik So, kalau kita explore lebih dalam-lebih dalam, dia akan memberikan sepatutnya perkara yang menarik. Itu sahaja pandangan saya tentang fizik ini. Wow, Asman. Terima kasih, Azman. Oh, menarik, Padangan menarik. Agak hebat, cikgu. Ha. Yang fizik ni memang kita boleh nampak dalam kehidupan seharian, cikgu. Betul. Alright, seterusnya siapa tadi yang angkat tangan? Ya? Uh, Dina, kan? Dina. Okey, Dina. Boleh uh, kongsi pandangan anda tak mengenai fizik dan topik untuk hari ini? Okay, uh, bagi saya, fizik ni uh, merupakan asas kepada sains dan teknologi Kalau hmm. kita lihat, uh, banyak teori-teori fizik berkait dengan bidang kejuruteraan So bagi sesiapa yang mempunyai penguasaan dalam fizik Sebenarnya itu merupakan satu kelebihan uh, Kerana dia dapat uh, memahami uh, konsep dan asas sains dan teknologi dengan lebih mendalam lagi Wow, bagus. Terima kasih, Dina. Betul, cikgu. Untuk uh, bidang dalam bidang kejuruteraan, mata pelajar fizik aga, agak penting kan, cikgu? Memainkan An peranan yang uh, besar lah. Betul, cikgu. Uh. Dan uh, siapa tadi yang angkat tangan? Ya? Fatin kan? Fatin, boleh tak kongsi pandangan anda? Ah, uh, Okey. Hmm. Uh, bagi pandangan saya, subjek fizik ni merupakan satu subjek yang sangat luas sebab kita boleh tengok uh, kejadian ni berlaku setiap hari. Dan bila kita kaji benda tu, sebenarnya dia sangat menarik tau. Um so macam tadi uh, Asmae dengan Dina dah kita. So macam itulah. Alright, terima kasih semua dan memang Chris juga bersetuju cikgu. Mata pelajaran fizik sebenarnya agak menarik dan uh, Chris pun tak tak sabar nak belajar untuk kelas cikgu hari ini. Tapi sebelum itu saya juga nak uh, periksa tahap kesediaan adik-adik dan rakan-rakan sekolah saya di dalam talian. Semua sedia tak? Kalau sedia tunjuk thumbs up begini. Nampak tu semangat ah, Semua dah bersedia tu Betul cikgu Cikgu dah bersedia kan cikgu oh, Double thumbs up Double thumbs up Baiklah cikgu Dipersilakan <laughs> untuk kelas hari ni Okey Assalamualaikum Salam sejahtera Bertemu lagi Kali ni Kita nak lihat Tajuk seterusnya lah hmm. ah, Siri kedua Tekanan Siri pertama Kita dah lihat Iaitu Tekanan cecair Tekanan atmosfera Dan tekanan gas hmm. Kali ini Kita nak lihat 2.4 uh, Prinsip Pascal Prinsip Archimedes dan prinsip Bernoulli. Okey, okay, ini cikgu. yang kita akan fokus uh, untuk hari ini. Kita akan ulang kaji secara ringkas. Selesai ulang kaji, kita akan buat beberapa soalan contoh Chris. Oh, bagus. Ah, cikgu. dengan sama-sama lah kita buat dengan kawan-kawan dekat Google Meet. Boleh juga. Ah, Okey, so yang pertama kita nak lihat prinsip Pascal prinsip pascal. Tadi ingat tak asmaan dia kata hmm. uh, kereta yang berat tadi bila kita tekan brek guna kaki kereta tu boleh berhenti. Ya ingat ha, cikgu. Ah sebenarnya cikgu? prinsip hmm. tu prinsip pascal diguna pakai oleh kenderaan tadi. Ha, so dalam prinsip pascal ni ada apa? Okey kita recap sekejap. Dalam prinsip pascal murid-murid akan diperkenalkan dengan satu formula yang sangat penting. Ya formula ini mengaitkan daya F1 dan luas permukaan A1 okay. dengan daya F2 dan permukaan luas A2. Okay, ha, apa simpul. benda ni? Sekejap lagi saya explain secara lebih dalam sikit. Selain itu murid diperkenalkan dengan faktor penggandaan yang mana formula dia kita guna yang ini. Okay. A2 bahagi, bahagi A1. A1. Itu formula yang ada dalam prinsip Pascal. Tetapi apa yang Pascal ni bagi tahu sebenarnya? Ah, prinsip Pascal menyatakan bahawa tekanan, okey saya bulatkan perkataan ni. Okey, cikgu. Tekanan yang dikenakan ke atas bendalir. Apakah itu bendalir? Ah, apa-apa yang boleh mengalir. Ah, senang je. Okey, dalam keadaan yang tertutup akan dipindahkan. Ah, dia boleh dihantar ke tempat lain. Seragam secara seragam, keyword dia dan ke semua arah. Hmm. Ha, dalam benda leh tersebut. Okey, dalam tajuk ini murid-murid juga dikenalkan dengan ni, Omboh Pascal. Ini kalau kita lihat gambar ni, ini adalah Omboh Pascal. Dia nak buktikan apa yang prinsip Pascal ni cakap. Okey, dalam apa yang berlaku adalah dekat bahagian atas ni, ini kita sebut omboh lah kan. Okay. Kita akan tekan dia. Bila kita tekan, kita sebenarnya memberi satu daya. F. F. Okay, force. Kita akan menekan dia. Kesan dia, daya tadi, bila kita tekan daya, kita kita macam inilah lebih, lebih kurang. Okay. F, kita akan kenakan daya itu terhadap satu permukaan. Ah. So, bila ada permukaan, ada daya, kita akan mewujudkan ini. Kata ni ni. Tekanan. Hmm. Ah, formula dia simple saja tekanan. Kalau saya boleh tukar warna. Okay. Tekanan formula dia P sama dengan F bahagi A. Sebab itu tadi kita ada F, okay. kita ada luas permukaan ombo dan bila kita kenakan dia, dia akan menghasilkan tekanan. tekanan. Dan tekanan ini boleh dipindahkan, disebarkan ke tempat lain secara seragam dan kesemua arah. Faham Itulah you. asas kepada prinsip Pascal. Hmm. Dengan ada idea, idea ini, kita dalam dalam silibus kita kita akan lihat satu contoh sistem hidrolik. Ini satu contoh sistem hidrolik. Hidrolik. Okey, dalam sistem ini kita akan ada dua omboh. Satu kita namakan omboh input. Yang satu lagi kita sebut omboh output. Beza dia hmm. kedua-dua omboh ni mempunyai luas permukaan yang berbeza. Omboh input selalunya kecil dan kita simbolkan dia dengan A1. Untuk omboh besar, omboh output dia lebih besar dan kita letak A2. Kedua-dua omboh ini dihubungkan dengan bendali ataupun cecair dalam dalam ni. Hmm. Selalunya kita akan gunakan macam minyak lah Ah, kenapa kita tak guna air? Kenapa cikgu? Ah, nanti saya akan explain lebih lanjut. Okay. Ah, saya biarkan rahsia dulu. Okey. Okey. Orait, ada ada kawan-kawan kita yang nak bagi tahu kenapa saya tak gunakan, kita tak gunakan air dalam ni? Ah, siapa nak tanya? Siapa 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 nak cuba ah uh, jawab cikgu ni? Saya nak try cikgu. Ah, cuba. Siapa tadi? Ah, Danish. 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 Okey, cuba ah, Danish. Salah satu Okay. salah satu sebab dia ialah ah uh, antara air dan minyak ni Minyak ni lagi lambat uh, mendidih ataupun takat didih dia tinggi berbanding air. Jadi dia susahlah menjadi wap ataupun gas. Ah. Dan kalau kita tahu kalau ada wap dengan gas dalam sistem hidrolik ni dia akan beri masalah. Jadi uh, kalau air dia lebih cepat mendidih, ha itulah akan beri masalah kepada sistem hidrolik. Okey, terima kasih Deni. Betul apa yang Denish tu cakap hmm. tadi dan saya nak tambah sikit. Okay. Kenapa kita tak guna air sebab kita tadi dia ni cakap kita tak nak dia jadi gas. Betul. Air kata akan mendidih akan jadi gas. Gas sebenarnya kalau kita bandingkan dengan cecair, cecair tak boleh dimampatkan. Kita tekanlah macam mana pun kuat tak boleh dimampatkan. Tetapi gas boleh dimampatkan. Kalau ada gas dalam cecair ni akan memberi masalah kepada seluruh sistem hidrolik ini. Hmm. Ha, sebab tu kita tak nak guna cecair ha, seperti air tadi lah. Ha, okay. So ini secara ringkas murid akan belajar mengenai sistem hidrolik. Okay. Dan selain daripada kita memahami sistem hidrolik ini, kita kena tahu faktor-faktor penggandaan ini. Ha, apa yang terjadi sebenarnya? Kalau kita ingat Asma'an cakap tadi. Okay. Kita tekan kat sini, brake kereta, guna kaki je. Betul. Tapi tak adalah kuat mana pun, tak adalah sampai kita kena bangun daripada kerusi kereta kan, tak ada. Betul. Tekan Betul. sikit tapi kereta yang berat itu, yang sedang dalam keadaan yang laju boleh berhenti. Sebab apa? Tekanan ataupun daya yang kita bagi tadi daripada kaki kita digandakan. Ha, dia jadi lebih besar untuk memberhentikan kereta. Hmm. So dalam ni kita akan belajar okay. penggandaan juga. Ah ha, okay. Kemudian kita lihat aplikasi dalam kehidupan harian kita. Salah satu tempat yang kita akan jumpa prinsip Pascal ni adalah jack kereta. Jack kereta. Pernah jumpa tak jack kereta? Pernah cikgu dalam uh, workshop kereta. Ah selalu akan ada kat ah. workshop kereta. Ah okey. Kita boleh pergi kat workshop berdekatan, kita boleh tanya. Ah bang nak tengok jack kereta boleh? Ah dia. Okey. So ah. ini salah satu fungsi uh, pengaplikasian prinsip Pascal. Okey. Selain daripada tu brake kereta sendiri, ah. sistem brake bukan terhad kepada kereta. Motor ada lori. lori ada So sistem Hydraulic ni digunakan Di banyak tempat lah Faham Haa, Okay So selesai untuk 2.4 prinsip, prinsip Pascal Okay murid-murid boleh faham so far? Faham tak? Murid-murid Alhamdulillah faham. Okay So kita bergerak Baik. yang Keseterusnya Iaitu Prinsip Archimedes Archimedes ni adalah Seorang Orang lah okay. Nama orang Dia lah yang menghasilkan Prinsip ni dia kata prinsip Archimedes menyatakan bahawa objek okay, kali ini okay. objek oh saya tukar warna warna kuning boleh boleh cikgu okey so objek yang terendam okey sebahagian terendam sebahagian ataupun sepenuhnya tak kisahlah ha, okey di dalam sesuatu bendalib ah ha, Sesuatu hmm. bendalib mengalami daya apungan selepas ni saya akan gunakan daya apungan sebagai FB, FB ataupun buoyancy force dalam bahasa Inggeris. Okey, yang sama dengan berat bendali yang disesarkan. Ayat panjang-panjang ni inilah yang dimaksudkan tadi. Ah. Daya apungan sama dengan berat bendali yang disesarkan. Ah, okey. Okey. So je. itu yang prinsip Archimedes cakap. So dalam tajuk ini murid-murid diperkenalkan dengan satu ah uh, eksperimen mudah bagaimana prinsip ni berfungsi okay, kalau kita perhatikan kat sini kita ada satu tin eureka dekat tin eureka ni aras air betul-betul dekat dia punya corong okey uh, kita bayangkan pernah tak mandi dalam bathtub pernah je ke okey kita isikan air penuh betul dan kita terjun dalam tu oh dia dia akan overspill je tu dia akan terkeluar ha. mengalir hmm. disesarkan Air yang terkumpul tu, kalau kita kumpulkan balik semua, kita timbang dia, kita dapat berat dia. Betul? Betul. So, berat dia tu sebenarnya sama dengan daya apungan. Ah. Itulah eksperimen ringkas yang kita nak buktikan Buk dengan tin eureka. Kita okay, tak adalah nak bawa tak masuk dalam makmah fizik, kan? Kita guna tin eureka. Ah. Okey, selain daripada tu, ini, ini key point dia. Dia kata, isi padu cecair yang disesarkan sama dengan isi padu bahagian objek yang terendam. Maksud kata, kalau kita ada bekas air, ni air lah. Dan ada macam tu. Okey. So, ini bahagian yang terendam kan? Ya, cikgu. Isi padu ini, kemudian ada air yang terkeluar tadi. Sama dengan isi padu air yang terkeluar. Ah ha, ini keyword dia. Dan satu lagi yang atas tadi lah. Daya apungan sama dengan berat cecair. Ini kena faham dahulu okay. Sebab bila keluar soalan nanti dari segi matematik kita senang nak guna pakai. Ah, okey. So kemudian kita lihat aplikasi dia aa, dekat garis dekat kapal-kapal kontena -kapal hmm. ada garis. Okey, ada garis yang mana menunjukkan kedalaman kapal tu tenggelam banyak mana. Dekat air laut, yang masin tu dia tenggelam sedikit berbanding kalau dekat air tawar dia tenggelam lebih dalam. Ah ha, itu garis, kita sebut garis plimsoll. Ha, kemudian bagaimana kapal selam berfungsi? Bagaimana dia tenggelam ataupun dia terapung? Menggunakan tangki balas yang ada dalam dia. Tapi macam mana? Ah ha, kita kena faham dulu. Ha, semua ni dah belajar dalam ni. Okey. Kemudian kita nak lihat situasi di mana, okey saya guna warna naik. Objek yang tenggelam separuh atau sepenuhnya. Ini situasi di mana W ataupun berat uh, berat apa? objek tadi sama dengan ini. FB. Hmm, okay. Ataupun buoyancy force. Buoyancy force. Dalam kes di mana objek itu sedang tenggelam. Ha, ini di mana berat itu melebihi. Melebihi daya buoyancy force. Ataupun apa, apa sebenarnya daya buoyancy force? Inilah daya yang tolak dia naik atas tu. Dari bawah je. Ko. Dari bawah. Ha, berat dia akan menarik kita ke bawah kan? Betul. Ha, so, dalam kes ini pula bila bila objek ni sedang naik ke atas dengan satu pecutan, hmm. ini kes di mana daya berat dia kurang daripada daya apungan tadi. So ini antara aplikasi lah dalam dalam yang kita akan belajar iaitu kita ada tube ini, okey, hidrometer dan juga kita ada uh, payung, bukan payung, kita sebut apa ni? Ingat uh. tak? belon udara belon udara panas ah belon udara panas hmm. okey ini antara aplikasi dalam dunia sekarang okey cikgu uh, itu antara prinsip archimedes okay. so sekarang kita nak pergi nyata akhir ah prinsip Bernoulli. prinsip, prinsip Bernoulli ni simple nak faham Okay yang pertama dia kata bahawa apabila halaju pengaliran suatu bendale bertambah tekanan dalam bendali akan berkurang sebaliknya. So saya bagi short form macam ni. Okey. V bertambah pressure P akan berkurang. Ah. Itu uh, kita sebut asas kepada prinsip Bernoulli. Faham cikgu. Uh, dalam ni juga kita diperkenalkan dengan satu bentuk aerofoil. Bukan hmm. aerodinamik, bukan aerobik aerofoil aerofoil ah jangan buat kesalahan ya okey saya pernah jumpa tau Aa, Jawapan jawapan ditulis aerobic Aa, Aero Aa, oh, bukan dia aerofoil okay, okay, so line bentuknya line. macam mana ah sini sinilah saya nak guna alat ni oh, okey okey sama ah okay. alat ni bentuk aerofoil okey bentuk ini akan menyebabkan aliran udara akan bergerak laju di sebelah atas faham tapi sebelah bawah normal okey okey kesan dia apabila velocity udara tadi laju pressure akan berkurang So sekarang ni dalam keadaan tak ada udara yang sedang bergerak, tekanan di bahagian atas sama dengan tekanan di bahagian bawah. Okay. Tapi apa akan jadi kalau tekanan bahagian atas berkurang? Tekanan atas kurang tekanan bawah tu akan maintain agak, sama? Ya sama tapi Aha. sebab dia kurang, a. Saya rasa mungkin dia boleh naik aja tu. Betul. Dia macam kita main tarik tali. Okay. Mula-mula dua-dua side, dua-dua uh, sebelah tu kuat lagi. Okay. Tapi satu side akan mula lemah Betul. Jadi bila lemah tu Yang kuat ah. lagi tadi akan tarik Faham, cik Kesan cik. ni dia akan naik betul tak tadi Ji? Chris cakap dia akan nah, naik betul. Jom kita tengok betul tak? Dia akan naik so, harap, harap betul Harap-harap <laughs> betul lah kan? Okay Dekat sini ada satu alat Ini adalah okay. blower Dia okay. akan sedut udara dekat luar Bila saya switch on Bentuk aerofoil ni akan terangkat ah. Kalau tak terangkat saya balik sekarang <laughs> Okay cikgu ah. cik. Okay, we put physics on the line. Alright. Okay. Jom kita cuba. Dia dah sedang seduk udara. Wow, oh, oh, cikgu. Dia naik. Ya. Yeah. Kalau Kalau saya slowkan sembali. Ah, oh, tengok dia akan turun balik. Oh, wow. Sebab ha. tekanan dia, cikgu. Tekanan dia lebih rendah ke atas kan Ju? Berbanding kat bawah jadi yang bawah ni akan tolak dia naik atas. Jadi fizik telah menyelamatkan saya saya akan stay lagi. <laughs> Terima kasih cikgu-cikgu. Cikgu. Okay. cikgu jangan pergi ke mana-mana ya. Ha okay. kita, kita berehat seketika cikgu. Ya ada ni pun jangan ke mana-mana cikgu pun dah nak dah stay, kan, cikgu. Ah dan kita akan kembali lagi dengan mata pelajaran fizik ya. Sebelum ni kita pun telah belajar tiga prinsip. Prinsip Bernoulli, prinsip Archimedes dan prinsip apa yang tak, prinsip pascal ceruk. Ya. Baiklah dan selepas ni kita juga akan buat soalan contoh kan Jago Betul. Baiklah jangan-jangan ke mana-mana kita kembali lagi di sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Masih bersama saya Chris MJ di Sukses SPM 2021 dan hari ini kita belajar mata pelajaran fizik secara khususnya topik tekanan dengan Cikgu Zul. Dan sebelum rehat tadi Cikgu Zul telah membuat ulang kaji mengenai bab 2 tingkatan 5 mata pelajaran fizik iaitu uh, prinsip tiga prinsip, prinsip Pascal, prinsip Bernoulli dan prinsip Archimedes. Baiklah cikgu, selepas ni apa yang kita akan buat cikgu? Okey, baik Chris, terima kasih. Since kita dah pun tengok tiga aa, prinsip tadi, apa kata kalau kita terus cuba soalan? Boleh cikgu. Kita lihat pemahaman. Okey, murid-murid di rumah dah ready ke? Ah, ada adik, -adik okay. dah ready dah. Okay. Okey, jom. Okey, okay. soalan contoh satu. Okey, kita ada gambar rajah ni. Okey, rajah satu menunjukkan satu radas ringkas yang digunakan untuk membuktikan prinsip Pascal. Okey. Terangkan permahatian yang boleh diperolehi berdasarkan rajah tersebut. Soalan hmm. ini kerap keluar dalam SPM. Okey. Okay, maksudnya soalan yang kita terangkan permahatian. Okey, untuk dapatkan markah ni, first kita kena nyatakan apa yang kita perhatikan. Okey, ha, cuba. Lepas kita nyatakan apa yang dapat diperhatikan, kita terangkan dia. Faham, okay. cuba. So, ada tak murid-murid uh, yang nak mencuba? Ha, ada, adik, adik. Fatin. Okey, Fatin. Silakan. Okey, saya cuba ya cikgu. Okey. So kita ada dekat gambar rajah yang telah dipaparkan tu. Okey, kita nampak ada satu tangan dekat bahagian atas omboh. Jadi, tangan tu dia menekan dan dia menghasilkan daya. Okey. Okay. Lepas tu kita nampak dekat aa, bahagian bawah tu, cecair tu dia di terpancut dengan ketinggian yang sama. Okey, nampak kan? Okey. Okay. Jadi, pemerhatian yang kita boleh cakap aa, dalam soalan ni ialah Cecair terpancut keluar dengan jarak ketinggian yang sama Okey itu jawapan yang pertama Kita terangkan dia okay, Kalau kita terangkan Fizik ni sebenarnya senang je Jadi kita terangkan based on um, Maksud prinsip pascal Okey, ah. Maksud prinsip pascal ialah um, Mengatakan bahawa Tekanan yang dikenakan ke atas benda lain tertutup okay. Akan okay. dipindahkan secara seragam ke semua arah dalam bendali itu. Ha, wow. simple saja. Wow, secara seragam. Hebat. Haa, Cikgu betul lah you. Fat betul. Fatin. Betul lah. Eh. So, kita oh, okay. bagi tahu apa yang kita nampak and then kita cuba gunakan ilmu fizik untuk jelaskan. Wow. Dalam kes ni Fatin kata, oh ada satu tangan bagi satu daya hmm. dan kesannya air ni bendali ni terpancut keluar dengan seragam. Seragam. So, itulah yang prinsip Pascal katakan. Okey, okay, soalan yang kedua. Ah ha, simple je ni. Pendek je soalan dia. Okey. Huraikan bagaimana sebuah mesin hidrolik. Okey, tadi kita dah lihat mesin hidrolik kan? Okey. Mencapai penggandaan daya dan kita tahu mesin hidrolik ni boleh menggandakan daya dengan mengaplikasikan prinsip Pascal. Ah ha, nampak macam soalan pendek tapi kena hati-hati nak jawab soalan ni. Okey, ada okay. yang nak cuba tak? Siapa nak cuba? Okey, Nurul Aini. Okay, kat sini uh, First yang kita kena buat Ialah lukis uh, hidrolik tersebut Okay, cikgu cuba lukis lah Kita ada satu omboh Omboh input yang kecil Disambungkan kepada omboh output yang lebih besar Okay Okay Di dalam ni ada Disambungkan dengan Dihubungkan dengan Bendali hidrolik lah Okay hmm. So dekat sini Selalunya kita dah mahir dah Student dah mahir dah okay. Sini A2 Ataupun luas permukaan uh, A2 sini A1. A1. Kemudian kita akan selalunya berikan force F1 kat sini dan menghasilkan daya F2. Itu mesin hidrolik. Tapi tak menjawab soalan lagi. Okey. Okey, Nurul Aini nak cuba. Okey. Kita akan uh, based on uh, formula yang formula tekanan yang kita dah belajar iaitu tekanan sama dengan force over area. Okay. okay, force over area. Ha. Okay, so sekarang kita tekanan dekat input. Output input. So kalau formula untuk input tu ialah P sama dengan F1 over A1. P sama dengan F1 over A1. Okay, okay. kat situ kita dah ada. Okay, lepas tu kalau kita nak tahu pula daya dekat output, dekat output output, okay. kita Based on dekat formula yang kita dah belajar iaitu P sama dengan F over A. So kalau kita cari force yang kedua, F2 sama dengan P darab A2. Okey, A2. Alright. So tapi kalau kat sini cikgu perasan, hmm. P dengan P sama betul? Okey, sebab dia disebarkan secara seragam. Jadi, F1 over A1 yang kita ambil dekat dari sini. sini Okey, cikgu. Sama dengan F2 over A2 yang kita ambil dekat sini. Okay. Ha, sebab dipindahkan secara seragam tekanan tu. Kemudian apa next step I ni kita boleh lakukan dekat sini? Kalau dia minta uh, force, so kita uh, cari dia punya Formula ini jadi F2 sama dengan F1 over A1 darab dengan A2. Okey. So, kita susun balik formula ini. Okey. Supaya kita boleh dapat cari F2. F2. F2 ini yang kita nak cari. So, F1 bahagi A1 darab dengan A2. Ha, jadi, adakah ini uh, faktor penggandaan dia? Hmm. Ah ha, okey kalau kita perasan okey ini satu uh, hasil darab dua perkara dua dua uh, faktor a2 dengan nisbah tadi okey okay. kalau a2 ni luas permukaan omboh output dibesarkan f2 pun akan jadi besar okey cikgu ah ha, itulah faktor penggandaan dia kalau kita dapatkan nisbah yang lagi besar maka f2 kita akan jadi lagi, lagi besar besar cikgu kalau kita kurangkan A1 kat sini F2 kita pun akan lagi besar. Baiklah, Itulah bagaimana hey, dia mencapai. Cikgu, Chris ada soalan cikgu. Yes, yes, yes. Untuk soalan contoh 1 okay. dengan 2, uh -huh. biasanya di SPM berapa markah cikgu? Okey, so macam soalan soalan contoh 1 tadi, okay. selalunya antara 3 dan 4. 3 dan 4. Ah, okay. yang ini pun sama, 3 dan 4. Faham cikgu. Ah. Okey. So, kalau dah faham, kita teruskan yang contoh ketiga. Boleh. Cikgu. Kita uji lagi kefahaman kita. Ha, ini mesin hidrolik tadi. Ah. Tapi soalan ni berbeza. Okey. Okey, rajah 3 this one menunjukkan satu sistem hidrolik. Murid dah kena biasakan dengan ni. Hmm. Akan berjumpa banyak soalan ni. Hitungkan faktor penggandaan dan juga daya output F2 dekat sini nanti. Okey. Okay, ah, okey kita dah tahu formulanya ada. Betul. Sekarang kita nak uji. Okey, ada tak yang nak nak cuba volunteer dulu? Siapa nak cuba? Ah, Danish. Danish angkat tangan. Ah, okey cuba. Okey, baiklah untuk soalan yang ketiga. 3A lebih spesifiknya dia minta faktor penggandaan. Okey. Okay, faktor penggandaan ni simple je. Okay. Dia punya formula ialah um, luas permukaan output A2 yeah, output A2 akan dibahagikan dengan luas permukaan input A1. A1. So, kat sini berapa Jadi, luas dia? Okey, untuk A2 50. Okey. Okey, dan A1 ialah 10. So, kita masukkan je lah dalam formula dan tekan ke kalkulator kita. Yes, betul. So, kita akan dapat? 5. 5. Tak ada unit. Okey, tak ada unit. Oh, tak ada unit. Ha, uh, sebab dia dah okay. cancel. Okay. Hmm. Ah, ha, ah, okey. Okay. Okay. So, uh, bagaimana daya output pula? Okey. Untuk daya output kita just uh, a fikir logik. Ah uh, dia kata daripada input ke output dia gandakan 5. Oh. Jadi ha so kita guna Jadi untuk daya pun akan seperti itu juga. So daya yang masuk mula-mula input kita 12. Hmm. So bila okay. kita gandakan 5, so kita, kita akan darab 5. Darab 5. So kita akan dapat 12 kali 5. Berapa 6. Danish? ni? Lima puluh <laughs> Eh Haa ah. Finish calculator, calculator, keluar Sabar, <laughs> sabar Saya <Ceyta> tekan sikit Lima puluh Enam tak? Dua belas 5 lima eh Ya Dua belas dah dah lima Enam puluh Nasib baik Chris bawa kalkulator <laughs> scientific 60 saya tu Enam puluh Newton Okey, <laughs> Tapi, Tapi kali ini ada, ada eh. unit Ha, nasib baik okay. Chris ada calculator. Ah, <laughs> ha, okay. okay. Alright, itu, itu contoh yang ketiga. Terima kasih, Danish. Kita tengok contoh seterusnya. Okay. Soalan yang keempat. Okay. Seorang juruteknik ingin mereka bentuk suatu sistem brake hidrolik. Sistem brake hidrolik jugalah. Okay. Untuk basikalnya. Daya input. Okay, ini kita punya F1. Yang mampu dikenakan oleh penunggang basikal. Bila kita tekan guna tangan adalah. 60 Newton. Hmm. Okey, dengan luas dia kereta rentas input omboh input 0.80 cm. Okey. Okey. Kemudian uh, soalan dia berapakah luas kereta rentas silinder output? Kita nak cari A2. Kita nak cari A2 untuk menghasilkan daya brake 840 Newton. Jadi yang tu F Dua lah cikgu Haa uh, F2 Yes Chris okay. dapat tangkap tu sekarang Okey Ada tak murid nak cuba Ni soalan simple je ni Siapa nak cuba Haa uh, Adam, ah, Adam Okey Adam. Adam Cuba Adam Alright Haa uh, Untuk soalan ni hmm. First kita Keluarkan maklumat yang dia bagi dulu Okey okay. Kita dah keluarkan dah so, Maklumat Okey maklumat yang dibagi Daya input iaitu F1 sama dengan 60 Newton Betul So A1 iaitu luas keratan rentas ialah 0.80 cm persegi. Okey. Dan daya output iaitu F2 ialah 840 N. Betul? So so sekarang kita nak cari A2 dia. A2, betul? So berdasarkan prinsip Pascal, tekanan yang dikenakan ke atas bendalir tertutup akan dipindahkan secara seragam ke semua arah dalam bendalir itu. Okay. So key point ialah seragam. Hmm. So P1 over P2 sebab dia cakap output okay. dengan e. so untuk mendapatkan pressure iaitu tekanan kita okay. guna formula F over A F hmm. over A betul okay. so sekarang F1 over A1 okay. equal to F2 over A2 alright betul, ini formula asas yang kita ada dalam formula pascal okay. Okay. Alright. so kemudian, kemudian kita masukkan So, F2 ialah 840 newton So kita nak cari uh, A2 kan So F1 kita ha, 60 okay. A1 kita 0.8 Sama dengan 840 4. Bahagi A2 ha, Lepas tu kita susun balik Betul tak Azam? Ha, betul susun ha, so balik So bila kita susun Kita dapat A2 Sama dengan Cikgu saya cuba Ah ha, Boleh okay. 60 Bahagi 0.8 Darab Bukan, sorry. Oh, tak boleh pandang sini. sini. Uh, sini darabnya. 840. Okay, okay. So, dapat jaya, berapa? Jaya, uh, saya nak cuba je. Saya rasa yang apa yang Chris dapat ialah 11.2 cm betul tak? Square. Betul tak? Eh? Adik-adik. Oh, betul. Ha, betul, betul, betul. betul. Ha, saya rasa saya oh, tulis rasa salah baik. kat sini. Abaikan kat sini. Jawapan hmm. dia sepatutnya jadi macam ni. A2 sama dengan... 840 darab 0.8 bahagi 60. Saya terbalik tadi. Ini salah. Hmm, okey okey. Ah, faham, so, cik tapi cik. jawapan Chris betul tadi. 11.2 je tu. Jadi 82. Dan okay, okay. unit dia apa? Uh, Centimeter square. Yes, yeah, Centimeter persegi. Okey, cikgu Chris ada soalan cikgu? Yes. Ap, apa akan jadi kalau murid uh, lupa letak unit? Ah, bagus soalan ni. Okay. Walaupun dah banyak kali saya ingatkan, bukan okay. sekadar murid-murid saya, murid-murid sekolah lain pun okay. masih akan ada yang terlupa. Dan alright. bila ini terjadi, markah dalam kertas SPM ataupun uh, peperiksaan lain terpaksa ditolak. Oh, okay. Jadi dia masih dapat markah, Cikgu, tapi mungkin tak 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 penuh. Penuh. Ah, rugilah Cikgu. okey. Ah, alright. Okey, kita tengok soalan yang terakhir. Okey, Cikgu. Okey. Ah, Okey, gambar rakit pernah tengok tak? Pernah ceruk kat Poddixon banyak ni. <laughs> Okey, kita ada, kita cuba kita cuba ha. nampak soalan panjang tapi kita cuba ringkaskan. Okey. Okay. Okay. Rajah 5 menunjukkan sebuah rakit terapung di laut. Jisim adalah 54 kg. Ketumpatan air 10.80. Dan graviti 9.81. Okey. Okay. Berapakah berat rakit? Ah. Okey, untuk jawab soalan ni saya nak cuba saya pula nak cuba. Saya rasa teringin nak cuba. Okey, cuba cikgu. Okey. So, berat diberi oleh W sama dengan Mg. Okey. So, kita masukkan saja G-SIM tadi 54. Darab dengan graviti 9.81. Tekan ke kereta dan kita akan dapat nilai. Boleh tak bantu siapa-siapa? Bagi tahu nilai berapa. Ha, siapa boleh? Siapa nak bantu? Ah, ha, Okey. Asman. Asman. Uh, nilai dia ialah 5, 529. 529.74 Newton. 74 Newton. Okey, itu untuk jawapan yang pertama. Kemudian, soalan yang kedua. Okay. Chris dapat tak? Dapat je. Ah, oh, Chris dah, <laughs> dah hebat sekarang ni. Okey, bandingkan berat rakit dengan berat air laut yang disesarkan. Okey, hmm. sekarang kita dah ada berat rakit. Kita nak bandingkan dengan berat air laut yang disesarkan. Okay. So, macam mana nak cari? Ah, kita guna formula prinsip Archimedes. Prinsip Archimedes tadi. Okey, okay, okay Asmaan nak cuba tak soalan B ni? Boleh, saya cuba juga. Okey. Uh, berdasarkan uh, prinsip Archimedes tadi, dia ada menyatakan dua. Okey. iaitu uh, yang pertama isi padu cahaya dis disesarkan bersamaan isi padu objek yang tenggelam. Okey. Okey, yang kedua ni bertepatan dengan soalan kita iaitu prinsip Archimedes menyatakan berat cecair yang disesarkan, disesarkan bersamaan dengan daya apung. Okay. Bermaksud... Daya apung sama dengan berat air yang disesarkan. So, hmm. Daya apung sama dengan berat air disesarkan. Okey. Jadi... Uh, berat rakit tadi kan kita tahu di dalam keseimbangan. Maksudnya okay. berat rakit itu bersamaan dengan daya apung. So, rakit dalam keadaan keseimbangan. So, F dan... Uh, Weight tadi sama dengan daya apungan. Betul? Betul. Ah ha, Okey. Jadi... Kemudian, jadi... Dia suruh bandingkan berat rakit rakit itu dengan berat air laut yang disesarkan maka jawapan yang kita dapat ialah berat rakit sama dengan berat air laut yang disesarkan ya simple saja tak ada calculation pun oh sebab kita faham konsep dia prinsip archimedes bagi tahu berat air yang disesarkan sama dengan daya apungan dan faham. daya apungan sama dengan berat rakit faham tadi ah ha, okay? hebatlah asman sebenarnya ha. cubu untuk soalan fizik ni dia kena faham konsep dia je kan bukan faham sekadar konsep. hafal formula ha, saja. betul. Okay. Dan yang terakhir hitungkan isi padu air yang disesarkan oleh rakit tersebut. Okey. So tadi kita dah ada 529 okay. berat rakit tersebut dan rakit itu berada dalam keseimbangan kat sini. Dan kita ada formula ni. So kita hmm. just masukkan saja ketumpatan. Ini rho ni adalah ketumpatan. Ini adalah isi padu yang kita nak okay. cari dan ini adalah graviti. So kita just masukkan saja nilai-nilai yang kita ada 10 80 darab V yang kita nak cari dan G 9.81 okey so kalau kita susun balik kita akan dapat V sama dengan berapa asmaan? Ah uh, V bersamaan 0.05 meter cube. Yes meter persegi. Bukan persegi cube. Meter cube. Ah okey. So Baiklah. itulah contoh soalan kita yang tak terakhir Baiklah cikgu Tapi selepas ni Kita masih ada beberapa soalan kan cikgu Kalau sempat kita tengok Okey ah. boleh cikgu Tapi apa kata kita rehat sekejap, sekejap. Kami okay. masih tengah buat uh, calculation sekarang oh, Semangat eh Semangat cikgu oh, Okey boleh boleh Alright boleh. dan adik-adik di rumah Jangan ke mana-mana ya Kita akan kembali lagi Di Sukses SPM 2021 Bersama cikgu Zul Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi di Sukses SPM 2021 Bersama saya Chris MA Dengan juga Cikgu Zul Untuk mata pelajaran fizik Dengan topik tekanan Nah adik-adik sebelum rehat Cikgu Zul telah buat Telah ulang kaji dan buat Bersama-sama adik-adik dalam talian soalan ulang kaji ya yang dalam SPM cikgu agak-agak 3 ke 4 markah kan cikgu. Betul. Betul, Tapi sekarang kita akan cuba buat soalan yang mempunyai 10 markah cikgu. Ya, markah yang lebih tinggi. Alright. Okey. Uh, tanpa membuang masa, jom okay. kita lihat satu contoh soalan kat sini. Soalan ini adalah soalan kertas 2 SPM. Oh. Okay, Okey, soalan ah, yang cikgu. berbentuk esei. Okey. Raja 9 menunjukkan jack hidrolik yang digunakan untuk mengangkat sebuah kereta di sebuah bengkel hmm. okey soalan dia kata anda dikehendaki untuk menyiasat ciri-ciri okey ada banyak ciri-ciri kat sini hmm. dalam jadual 9 so kita akan dibagi jadual ini jadual dia jadual 9 dalam jadual ini dia kata terangkan kesesuaian setiap ciri meaning kita kena lihat ke semua ciri-cirinya ada dan kita kena terangkan. Okey. Dan kemudian tentukan jack hidrolik yang paling sesuai. So sekarang ni kita ada empat. P, Q, R dan S. So kita kena terangkan tentukan jack hidrolik yang paling sesuai untuk digunakan dan kita kena bagi sebab-sebab dia. Okey, okay, sebab-sebab okay, kenapa kita nak pilih bayi, uh, jack itu. Alright. So soalan ni berbentuk 10 markah. Oh. Okay. Dan soalan ini walaupun berbentuk 10 markah dan bentuk soalan esei, saya cadangkan untuk jawab dalam bentuk jadual. Ah. Buat jadual. Okey. Okay, dan jangan jangan kalau bolehlah kertas jawapan tu, kertas yang kita dapat masa dalam SPM nanti, janganlah kongsi dengan soalan-soalan lain. Biar dia seorang-seorang je kat situ. Faham? Ah, ha, so kita buat kotak macam ni bahagi dua. Okey, okay, bahagi dua. Kemudian kita buat ada empat partition kat situ. Ah. Kenapa okay. ada empat? Sebab dekat sini kita ada empat ciri dia. Ciri pertama, ciri kedua, ciri ketiga dan ciri keempat. Faham, Cikgu? Okey, kemudian kita akan masukkan ciri dekat sini dan kita akan cari yang mana yang sesuai. Okey. Ah, uh, okey. So, kita lihat dulu. Mula-mula kita ada jenis bendalir. Kat sini kita perhatikan ada jenis air, ada jenis minyak hmm. untuk ciri muatan haba. Ada yang tinggi, ada yang rendah. Okay. So, Jack ada yang guna yang muatan haba yang tinggi, ada yang guna benda yang yang muatan haba dia rendah. Hmm. Okey, kemudian kita lihat pula luas omboh ha, A1. Hmm. Yang ini A2. So, ada pelbagai pilihan dekat sini. Ha, untuk jawab ni, kita buat jadual. Jawapan adalah bentuk jadual. Lebih mudah untuk murid Nak semak balik Betul. Dan untuk mengeluarkan idea Daripada kita jawab panjang-panjang esei. Lebih kemas itu. juga cikgu Betul Ah, oh. ha, Okay So Untuk menjawab soalan ini Haa Saya rasa saya nak cari Dua orang lah Okay Seorang-seorang kan Cari dua orang volunteer Ada tak? Ha. Siapa Siapa nak cuba? Okay oh. Kita ada dua orang Danish, Danish dengan Fatin, dengan Fatin. Fatin. Okay Semangat-semangat bagus Semangat Okay Apa kita nak buat dulu Fatin Dan atau Danish? Okay, saya mulakan dulu. Okey. Okey. Step yang pertama ialah kita buat jadual okay, dan untuk kolom yang sebelah kiri ialah kolom ciri-ciri. Okey, kita buat jadual. Sekejap eh. Cikgu tolong kamu buat jadual besar-besar. So, kita bahagi dua. Yang sebelah sini kita letak ciri. Ciri-ciri. Ciri. ciri. Okey. Okay. Dan yang sebelah kanan ialah penjelasan. Penjelasan. Okey. So, sini penjelasan. Okey. So kita bahagi kepada empat. Okey. Alright. Total kita ada lapan lah. ke sini. Okey. Macam mana? Lepas tu? Okey. Seterusnya kita tulis ciri yang pertama iaitu, iaitu jenis bendalir. Okey. So kita tulis saja jenis bendalir. Kemudian kita kena pilih. Hmm. Okey. Jenis bendalir. So kita pilih apa? Kita akan pilih minyak minyak. Okey. Kenapa kita kena pilih minyak? Kita jawab di bahagian penjelasan. Okey, kenapa kena pilih minyak? Kenapa tak air? Okay, eh, dia ada tiga pilihan jawapan. Okey, tiga pilihan jawapan. Okay. Yang pertama ialah kelekitan tinggi. Kelekitan, okey. Okey. Yang kedua ialah takat didih tinggi. Takat didih yang tinggi. Rasanya kita dah bincang mula-mula tadi kan? Ah, ha, betul cikgu. Okey, takat didih tinggi dan yang ketiga ialah ketumpatan rendah. Okey. So saya tak tulis lah. Okay, ha, si saya bro. tulis yang mana? Walaupun ada banyak jawapan dan semua betul, hanya satu saja yang akan diberi markah. Faham. Ha, tapi selamatlah kalau macam ni kan. Okey. Hmm. Alright, yang kedua ciri-ciri yang kedua tadi selain daripada jenis sebenarnya kita ada muatan haba tentu. Okey. So muatan haba tentu. Kita nak tinggi ke rendah? Uh, kita perlukan motan habis yang tinggi je. Okey, tinggi. Kenapa? Okey, sebab dia tidak mudah dipanaskan. Iya, yeah. so kita tulis dekat bahagian penjelasan. penjelasan. Faham. Tidak mudah dipanaskan. Kita tak nak bendalir dalam dalam sistem hidrolik okay. ni Mem, mem, menggelegak menghasilkan gas Gas ni akan bagi problem nanti Faham cikgu Okay so dua ciri dah settle Dengan dua penjelasan okay. Should be kita dapat Empat markah ah, okay. So ada lagi lapan aa, Lagi Lagi dua, lagi dua sini ciri aa, Dengan dua penjelasan Yes So ciri seterusnya iaitu Luas A1 betul? Ha, betul cikgu aa, Okay siapa tadi? Aa, aa, Fatin Fatin <laughs> Okay Fatin Luas A1 kita nak besar ke nak kecil? Uh, kita ambil yang kecil. Sebab dia? Sebab kita uh, supaya daya yang diperlukan tu pun kecil. Hmm. Yes, daya Lepas, okay. hmm. kecil oh. diperlukan. Kita tak nak lah kalau kita naik uh, kereta betul. ataupun betul. Macam kita guna sistem hidrolik. Kena tekan kuat-kuat. Kena tekan sampai dua-dua kaki letih kita Ah, uh, Okey. betul? So, yang ciri yang terakhir, luas. A2 ataupun on output. Hmm. Kita nak besar ke nak kecil? Ya, ni kita perlu besar pula. Okey, perlu besar. Sebab apa tu? Ah uh, Supaya kita dapat angkat beban yang lebih besar dengan mudah. Okey, so kita nak angkat kereta. Kereta yang berat tadi, hmm. beban besar senang diangkat. Bagus cikgu. Jadi Fatin dengan Dennis dah dapat 10 markah dah ni cikgu? Belum lagi. Oh, belum lagi? Haa. Cuba perhatikan. Kita dapat berapa markah? Okey. Sekarang empat ciri, okay. empat penjelasan. Aha. Lapan. Lapan. Lagi dua? Oh, lagi lagi dua. Ah, soalan kata tadi. Oh, pilih. Tentukan ataupun ah, pilih, pilih cek yang mana yang sesuai. So, kita patah balik. Ah, faham cikgu. Kita lihat yang mana yang mempunyai ciri-ciri yang kita perlukan. Okey. So, tadi. Okey. Kita tak nak guna air, betul? betul. Kita okay, tak nak guna air. So, yang p ni kita tak nak dah. Okey. Dah terkeluar daripada list kita. Kemudian apa adalah kita yang guna jenis air. R. So kita buang R. Okey tinggal buang R. Q dengan S. Tinggallah Q dengan S. Tetapi muatan haba kita nak tinggi ke yang kecil? Nak tinggi juga. Naknya tinggi. So yang rendah kita buang. Oh. So the only choice ataupun pilihan yang kita ada adalah Q. Q. Okey. So kita pun pilihlah kita tulis kat mana ruang lagi tak ada dah ruang so kita tukar balik warna putih so uh, jack yang dipilih adalah Q ah ah itu baru markah ke sembilan okay. markah yang terakhir oh masih ada lagi ya cikgu ah kita kena nyatakan kenapa pilih jack Q ini markah free sebenarnya dalam SPM Oh, okay. Kita nyatakan balik kerana Jet Q mempunyai Menggunakan jenis minyak Mempunyai muatan haba yang tinggi luas omboh input yang kecil, kecil. dan luas omboh besar eh omboh output yang besar hmm. itu markah ke-10 faham selesai cikgu. 10 markah mudah untuk murid-murid dapat dalam SPM okey cikgu terima kasih cikgu dan uh, terima kasih untuk ke kepada Fatin dengan Danish sebab uh, itulah tunjuk bagaimana nak nak, nak jawab dan, ya terima uh, kasihlah kita orang bantu kita kat sini dia orang bantu untuk hari ini dan uh, telah dapat 10 markah ya bagus bagus <laughs> Okey, cikgu. Jadi, uh, nampaknya loceng pun dah berbunyi. Uh, dan tiba masa ni... Oh, saya cok. ada kelas lain. Saya minta ah, Ada apa. kelas Aa. lain, cikgu. Okey, tak apa. Dan uh, sebelum <laughs> itu, Chris juga nak ucapkan terima kasih kepada cikgu Zul. Okay. Dan juga rakan-rakan sekelas saya dari sekolah menengah Sains TAPA di Perak. Betul. Uh, untuk kelas hari ini Dan uh, Chris juga harap adik-adik yang uh, dalam talian dan juga tonton di rumah akan lebih yakin sekarang untuk Betul. jawab soalan tekanan ni di mata, bawah mata pelajaran fizik. Dengan itu, Chris nak ucapkan lagi sekali Selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-64 Dan kita akan berjumpa lagi bulan depan Hanya di Sukses SPM 2021 Bye semua!